Tarik. Kalau dia gigit kiri, tarik kanan. Tarik kanan. Kamu jangan angkat-angkat kaki kamu macam tu. Kalau kamu angkat kaki macam tu, badanmu hilang balance. Badan kamu hilang balance, boleh kamu jatuh. Janji kamu tarik je tali tu. Tali tu kalau kamu tarik, dia tak boleh. Bila kamu bersih, kamu kena bersedia kepit. Tarik kiri, tarik kiri. Bagi dia corner. Kamu sentiasa tegang kan?